Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada rakan-rakan serta doktor yang saya hormati. Pada hari ini kami akan membentangkan uh, taksiran berterusan tentang jadual spesifikasi ujian atau JSU diberikan moral KSSR tahap 2 bagi ujian akhir sesi akademik iaitu UASA. Jadi tugasan ini merupakan tugasan dua bagi kursus ELMK 3123. Jadi kami akan mengupas dan akan membincangkan apakah JSU uh, yang terdapat pada pendidikan moral KSSR tahap 2 bagi ujian akhir sesi akademik ini. Baiklah, seterusnya izinkan saya memperkenalkan ahli kumpulan saya yang terdiri daripada Iqbal Haziq bin Rosli ya, ya, daripada Option Bahasa Melayu 1 ambilan 2023 keluaran 2028 seterusnya saya memperkenalkan Nitesh Kumar Option Pendidikan Seni Visual ambilan 2023 keluaran 2028 dan akhir sekali saya Muhammad Akmal Adib bin Muhammad Azhar juga daripada option bahasa Melayu 1 ambilan 2023 keluaran 2028 jadi kami merupakan ahli kumpulan yang akan membincangkan dan mengupas apakah uh, kandungan tugasan 2 ini Jadual spesifikasi ujian (JSU) merupakan satu jadual yang menunjukkan hubungan antara kandungan pelajaran apa yang hendak diuji dengan aras kemahiran kognitif iaitu bagaimana ia diuji. Dengan kata lain, JSU ialah peta atau blueprint yang membantu guru memastikan semua aspek pembelajaran dinilai secara adil, seimbang dan juga menyeluruh. Baik, ini merupakan tujuan utama JSU. Pertamanya menjamin kesahan dan keseimbangan ujian. Pastikan soalan tidak tertumpu pada satu topik atau aras kemahiran sahaja. Kedua, membantu guru merancang penilaian dengan teratur. Guru boleh tentukan berapa banyak soalan aras rendah, sederhana dan tinggi. Ketiga, menjamin keseragaman aras kesukaran item. Ujian tidak terlalu mudah atau terlalu sukar. Keempat, sebagai panduan semakan dan penambahbaikan item. Dapat kenal pasti baga bagaimana bahagian mana yang perlu diperbanyakkan ataupun dikurangkan. Baik, ini merupakan domain kognitif taksonomi Bloom dalam JSU, jadual spesifikasi ujian yang merujuk kepada domain yang menilai tahap pemikiran pelajar iaitu sejauh mana pelajar menguasai pengetahuan, kefahaman dan keupayaan berfikir secara kritikal dan kreatif dalam sesuatu mata pelajaran. Dalam taksonomi Bloom, domain kognitif dibahagikan kepada enam aras pemikiran daripada yang paling rendah ke yang paling tinggi. Pertamanya adalah mengingat. Mengingat fakta, istilah, konsep atau prosedur asas. Contohnya adalah seperti nyatakan, senaraikan, sebut dan definisikan. Keduanya adalah memahami Iaitu menunjukkan kefahaman terhadap maklumat dengan menjelaskan, mentafsirkan ataupun dengan memberi contoh Dalam soalan, soalannya dia adalah seperti terangkan, huraikan, bezakan, jelaskan Ketiganya adalah mengaplikasi Menggunakan pengetahuan dalam situasi baharu dalam soalan contohnya macam gunakan, tunjukkan, selesaikan ataupun laksanakan. Keempat adalah menganalisis, memecahkan maklumat kepada bahagian kecil untuk memahami struktur atau corak. Contohnya macam kategorikan, bandingkan, analisis, jelaskan sebab. Kelima adalah menilai, membuat pertimbangan berdasarkan kriteria atau bukti. Nilai, beri alasan, justifikasikan, pertahankan ah begitu uh, last kali adalah mencipta iaitu menghasilkan idea reka bentuk atau produk baharu daripada maklumat sedia ada contoh contoh soalannya macam reka cipta hasilkan dan aa, membina baiklah seterusnya kita lihat pula apakah langkah langkah dalam membina JSU langkah yang pertama iaitu menentukan tujuan ujian Seterusnya kita perlulah nyatakan dengan jelas tujuan petaksiran yang hendak dibina supaya kita tidak keliru apakah uh, tujuan ujian tersebut dijalankan. Langkah yang kedua pula iaitu kita perlulah menentukan tajuk, tema ataupun konstruk yang hendak kita uji seterusnya kita perlulah memilih kandungan pelajaran daripada dokumen standard kurikulum dan pentaksiran iaitu DSKP supaya kita tidak tersasar jauh. Langkah yang ketiga iaitu kita perlulah mengenal pasti hasil pembelajaran dan aras kemahiran kognitif. Seterusnya senaraikan hasil pembelajaran HP yang hendak kita nilai. Langkah keempat menentukan bentuk ujian dan jenis jenis item. Memilih jenis item yang akan digunakan, contohnya sama ada subjektif ataupun aneka pilihan. Langkah yang kelima menentukan bilangan soalan dan markah, mengagihkan bilangan soalan dan markah secara seimbang mengikut aras dan topik. Seterusnya kita beralih pula kepada langkah yang keenam iaitu membina jadual JSU dalam bentuk matriks. Jadi saya telah paparkan aa, gambaran jadual JSU yang diletakkan dalam bentuk matriks kita dapat lihat bahawa di atas uh, saya terutkan saya letakkan gambar iaitu terdapat bilangan tajuk atau nilai, hasil pembelajaran, aras kognitif, jenis item, bilangan item dan markah. Jadi kita dapat melihat jadual tersebut dengan lebih uh, kompleks dan tersusun. Jadi kita lebih mudah faham apabila kita ingin melihat balik. Jadi kita perlulah gabungkan semua maklumat yang seperti saya cakapkan tadi ke dalam satu jadual. Langkah yang terakhir iaitu kita perlulah menyemak dan me dan mengesahkan JSC tersebut. Kita perlulah memastikan aras kognitif dan jenis item seimbang dan akhir sekali kita perlulah melakukan semakan dengan rakan guru ataupun kumpulan sebelum membina soalan sebenar supaya kita tidak melakukan sebarang kesalahan. Jadi, kita pergi kepada contoh JSU Pendidikan Moral tahun 4 yang telah kumpulan kami bina. Jadi, rumusan kertas peperiksaan. Komponen peperiksaan bertulis mengandungi satu kertas peperiksaan yang boleh dirumus seperti jadual yang berikut. Subjek Pendidikan Moral bahagian A dan bahagian B. Jadi, kedua-dua jadi kertas peperiksaan yang kami buat terdapat dua bentuk soalan iaitu bentuk struktur dan juga bentuk esei. Jadi, untuk bilangan soalan, soalan struktur mengandungi dua soalan manakala soalan untuk esei pula hanya satu. Jadi, markah untuk soalan struktur ialah sebanyak 10 markah dan 10 markah. Jadi jika ditambah sama dengan 20 markah. Manakala untuk soalan esei pula ialah 10 markah. Jadi jika digabungkan kedua-dua struktur dan esei akan mendapatkan jumlah markah iaitu 30%. Jadi masa untuk menjawab ketiga-tiga soalan ini ialah selama 1 jam. Jadi murid dikehendaki untuk menjawab soalan struktur menjawab semua soalan struktur dan menjawab semua soalan esei. Okey, jadi seterusnya kita lihat pula kepada bahagian A dan bahagian B. Jadi, untuk bahagian A, bentuk atau bilangan dan nombor soalan iaitu untuk soalan struktur ialah sebanyak 2 iaitu nombor 1 dan juga nombor 2. Jadi murid dikenaki untuk menjawab semua soalan Jadi untuk soalan nombor satu akan ada soalan A, B dan C Diikuti juga dengan soalan kedua iaitu A, B dan C Untuk soalan AC pula hanya ada satu soalan Jadi jumlah markah untuk soalan struktur nombor satu dan nombor dua ialah 20 markah dan untuk soalan AC pula ialah sebanyak 10 markah. Jadi, tajuk yang terdapat dalam soalan struktur ialah murid bertanggungjawab dan amalan hidup di sekolah. Seterusnya, untuk soalan isi pula ialah tajuk hormati semua amalan kami. Jadi, ketiga-tiga tajuk ini terdapat dalam buku teks Pendidikan Moral tahun 4. Jadi, nombor soalan untuk mur untuk soalan nombor satu iaitu murid bertanggungjawab ialah nombor satu manakala untuk nombor dua ialah amalan hidup di sekolah manakala untuk soalan isi pula ialah hormati semua amalan kami Baiklah, jadi untuk jadual spesifikasi peperiksaan akhir tahun pendidikan moral tahun empat Jadi, untuk kandungan akan terdapat topik tiga topik 13 dan topik 6. Jadi, bilangan soalan untuk topik 3 ialah sebanyak 3. Untuk topik 13 ialah 3 dan juga topik 6 iaitu AC ialah 1. Jadi, pemberatan untuk topik 3 akan ada 10%. Untuk topik 13 akan ada 10% juga dan topik 6 akan terdapat 10% juga. Jadi, kita lihat kepada aras taksonomi. Jadi, untuk soalan satu, akan terdapat uh, soalan satu A. Jadi, soalan satu A akan terdapat aras mengetahui dan memahami untuk murid. Seterusnya, aras menganalisis iaitu soalan satu B dan aras menilai untuk soalan satu C. Kita lihat pula kepada soalan soalan nombor dua struktur. Jadi, soalan dua A akan terdiri daripada aras memahami dan juga akan terdiri daripada aras menilai iaitu 2C. Seterusnya, untuk aras taksonomi untuk soalan esei, arasnya ialah menganalisis, menilai dan mencipta. Jadi, untuk markah untuk markah soalan struktur nombor 1 ialah aras rendah terdapat satu aras sederhana ada satu juga dan aras tinggi ada satu. Jadi untuk soalan nombor 2 struktur, aras rendah terdapat dua soalan manakala aras tinggi terdapat satu soalan. Jadi jika digabungkan kesemuanya akan mendapatkan jumlah sebanyak 30%. Baiklah, seterusnya kita lihat pula soalan bahagian A, soalan struktur 1. Jadi di dalam soalan tersebut kita perlulah meletakkan gambar bagi me, aa, merangsang pemikiran murid dan murid juga boleh memikirkan jawapan berdasarkan gambar yang mereka lihat. Kita perlulah menggunakan gambar yang jelas dan tidak kabur supaya mereka aa, dapat mengenal pasti elemen ataupun soalan yang ingin disampaikan. Seterusnya contoh soalan soalan satu bahagian A menyatakan tiga tanggungjawab murid terhadap sekolah seperti yang ditunjukkan dalam raja tersebut. Seterusnya, bahagian B mengapakah penting bagi murid melaksanakan tanggungjawab di sekolah. Akhir sekali, bahagian C kepada berapa anda apakah yang akan berlaku sekiranya murid tidak melaksanakan tanggungjawab di sekolah. Jadi soalan yang kita bina juga perlulah jelas dan tidak berbelit-belit supaya murid dapat memahami kehendak soalan dan dapat memberikan jawapan yang diingini. Baiklah, seterusnya kita lihat pula huraian jawapan bagi bahagian A, soalan struktur 1. Jadi, kita juga perlu menyediakan skema jawapan supaya kita dapat aa, kita dapat memeriksa jawapan murid sama ada jawapan tersebut sama ataupun ada kaitan dengan soalan jadi kita boleh dapat memberikan markah kepada murid-murid. Contoh skema jawapan untuk soalan 1A jawapannya menjaga kebersihan sekolah, mematuhi peraturan dan disiplin sekolah, menghormati guru dan warga sekolah. Contoh jawapan bagi bahagian B supaya sekolah menjadi tempat yang aman dan selesa, dapat mewujudkan suasana pengajaran yang baik, membentuk murid yang berdisiplin dan bertanggungjawab. Bagian C pula, sekolah akan menjadi kotor dan tidak teratur Disiplin murid akan semakin merosot Suasana pembelajaran menjadi tidak selesa Hubungan antara murid dan guru akan terganggu Jadi, sekiranya murid tidak dapat memberikan jawapan yang sama Berdasarkan skema jawapan ini Tetapi, sekiranya jawapan murid itu um, Ada iras-iras ataupun bersesuaian dengan kehendak soalan maka jawapan murid tersebut boleh diterima. Jadi sekarang saya akan menerangkan bagaimana JSU jadual spesifikasi ujian membantu dalam pembinaan soalan struktur dan bagaimana murid dapat menjawabnya dengan berkesan berdasarkan domain kognitif taksonomi Bloom. Jadi pertama, soalan ini mengandungi tiga bahagian utama iaitu A, B dan C Soalan ini dibina berdasarkan tema disiplin diri di sekolah dan setiap soalan mewakili aras kognitif yang berbeza dalam taksonomi Bloom. Apabila kita tengok dalam gambar, kita dapat lihat Ahmad sering datang lewat ke sekolah walaupun telah diingatkan oleh guru disiplin. Jadi, berdasarkan situasi ini, murid diminta menjawab tiga soalan kecil iaitu A, B dan C yang menguji aras pemikiran yang berbeza. Jadi kita tengok uh, soalan pertama uh, Jelaskan tiga cara Ahmad boleh menunjukkan sikap berdisiplin di sekolah okay? Soalan ini berada pada uh, domain memahami Kerana murid perlu menjelaskan dan menghuraikan tingkah laku yang menunjukkan uh, disiplin uh, Apabila kita tengok pada soalan kedua uh, Mereka tanya apakah kesan jika Ahmad terus tidak berdisiplin di sekolah Soalan ini berada pada aras menganalisis kerana murid perlu melihat hubungan sebab dan juga akibat. Jadi JASU ni memastikan soalan seperti ini menilai kemahiran berfikir aras sederhana iaitu menilai akibat daripada tindakan yang tidak berdisiplin. Soalan ketiga merupakan pada pendapat anda mengapakah sikap berdisiplin perlu diamalkan oleh semua murid di sekolah? Soalan ini berada pada aras menilai kerana murid perlu memberi pendapat peribadi disertai alasan yang munasabah. JSU membantu guru memastikan aras soalan ini lebih tinggi dan menilai kemahiran berfikiran aa, kritikal. Jadi mari kita tengok aa, bahagian jawapan kepada setiap soalan yang kita tengok tadi. Okay, soalan aa, A jelaskan tiga cara Ahmad boleh menunjukkan sikap berdisiplin di sekolah. Jadi contoh jawapannya adalah seperti Datang ke sekolah tepat pada masanya Mematuhi jadual waktu dan arahan guru Menyiapkan tugasan mengikut masa yang ditetapkan Soalan ini bernilai 3 markah dan menguji keupayaan murid Untuk menjelaskan dengan contoh yang sesuai Soalan B Apakah kesan jika Ahmad terus tidak berdisiplin di sekolah? Jadi contoh jawapannya adalah seperti Menjejaskan prestasi akademik satu, Hilang kepercayaan daripada guru dan rakan dua, boleh dikenakan tindakan disiplin oleh pihak sekolah. Jadi, tiga. Soalan ini juga diberikan tiga markah dan memuji keupayaan murid untuk menganalisis akibat daripada situasi yang diberikan. Seterusnya adalah soalan bahagian C yang berbunyi, Pada pendapat anda, mengapakah sikap berdisiplin perlu diamalkan oleh semua murid di sekolah? Contoh jawapannya adalah seperti Sikap berdisiplin perlu diamalkan oleh semua murid di sekolah kerana ia dapat membentuk peribadi yang baik dan bertanggungjawab. Selain itu, murid yang berdisiplin akan lebih fokus dalam pelajaran dan disukai oleh guru serta rakan-rakan. Disiplin juga membantu sekolah menjadi tempat yang aman dan teratur. Soalan ini membawa empat markah sesuai dengan keperluan untuk memberikan hujah dan penjelasan. Jadi, apa yang kita dapat tahu daripada ini? JSU Uh, melalui GSU, guru dapat pastikan soalan dibina mengikut aras kognitif yang seimbang Daripada memahami, menganalisis hinggalah menilai Murid diuji bukan sahaja pada pengetahuan Tapi juga cara mereka berfikir dan memberi alasan logik Baiklah, akhir sekali untuk bahagian B soalan esay Kami telah meletakkan gambar murid yang menunjukkan keperibadian dan sasih diri yang baik jadi soalan yang saya, yang kami kemukakan ialah soalan ini berfokus kepada nilai hormat menghormati dalam membentuk persekitaran sekolah yang positif. Jadi murid juga perlu menyertakan contoh yang bersesuaian dengan memberikan justifikasi yang sesuai dengan apa yang mereka jawab. Baiklah, jadi berikut merupakan contoh untuk huraian jawapan untuk bahagian B soalan esei. Jadi, setiap jawapan yang dikemukakan telah meletakkan penekanan terhadap aspek nilai hormat menghormati. Tambahan lagi, terdapat contoh yang disertakan dalam setiap jawapan. Ini menjawab soalan yang dikemukakan dan membolehkan murid untuk memberikan contoh dan membayangkan situasi yang terdapat dalam kehidupan seharian. Jadi, selain daripada jawapan ini, jawapan lain yang munasabah juga dapat diambil kira dan aa, dipastikan oleh guru sama ada boleh diterima atau tidak. Baiklah, seterusnya kita lihat pula aras murid dalam taksonomi belum berdasarkan sekolah. Yang pertama, kita ada aras menganalisis iaitu menguji kebolehan murid untuk mencadangkan beberapa cara demi mengupuk sikap hormat menghormati berdisiplin dan tanggungjawab dalam kalangan murid di sekolah seterusnya aras mencipta menguji kebolehan murid untuk mereka cipta situasi atau pendapat tentang sikap hormat menghormati berdisiplin dan tanggungjawab dalam kalangan murid di sekolah. Akhir sekali, terdapat aras menilai iaitu menguji kebolehan murid membuat pertimbangan atau penilaian berdasarkan justifikasi mereka untuk memupuk sikap hormat-menghormati, berdisiplin dan tanggungjawab dalam kalangan murid di sekolah. Jadi, akhir sekali, kita akan membincangkan tentang proses tata cara penggubalan JSU dan item. Jadi, seperti yang kita lihat, terdapat empat proses iaitu proses pemilihan, penyusunan, penilaian dan pementasan. Jadi, untuk proses pemilihan, kami telah mengenal pasti tema dan isu moral bersesuaian dengan sukatan buku teks Pendidikan Moral KSSR tahun 4. Jadi, nilai utama yang telah dipilih daripada buku ialah hormat menghormati dan bertanggungjawab kerana berkait dengan disiplin murid di sekolah. Jadi, pemilihan hasil pembelajaran berpandukan di SKP dan standard dengan 1.0 iaitu kehidupan di sekolah. Seterusnya, proses penyusunan. JSU dibina berdasarkan aras kesukaran C1 hingga C5. Jadi, item disusun secara berperingkat daripada pengetahuan asas iaitu berstruktur kepada kemahiran berfikir aras tinggi iaitu essay. Markah diagihkan secara adil iaitu 30 markah keseluruhannya. Jadi, untuk penilaian, item disemak semula oleh semua ahli kumpulan untuk memastikan kesahihan kandungan dan kesesuaian bahasa Nilai moral dalam stimulus jelas, positif dan beretika. Semakan akhir dibuat menggunakan rubrik penilaian dalaman kumpulan. Seterusnya, untuk pementasan, proses penggubalan direkod menggunakan Canva video. Ahli kumpulan menerangkan langkah-langkah di -langkah isu dan contoh item dan rakaman dimuat naik ke YouTube dan pautan disertakan dalam kod QR.